Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita sambung topik 1.2 iaitu penunjuk ekonomi. Terdapat tiga penunjuk yang menggambarkan keadaan ekonomi sesebuah negara. Yang pertama, indeks harga pengguna (IHP) untuk mengukur kadar inflasi. Yang kedua, kadar pengangguran dan yang ketiga, KDNK (keluaran dalam negara kasar) untuk mengukur pertumbuhan ekonomi. Indeks harga pengguna mengukur perubahan harga purata sekumpulan barang dan perkhidmatan yang terpilih dalam ekonomi bagi suatu tahun berbanding dengan suatu tahun dasar. Tujuannya adalah untuk mengkaji perubahan tingkat harga umum dan melihat kos sari hidup masyarakat. Pengiraan IHP mengambil kira barang dan perkhidmatan yang terpilih mewakili corak purata pembelian sekumpulan penduduk. Terdapat 12 kumpulan barang dan perkhidmatan, utama mengikut klasifikasi penggunaan individu. Contohnya, makanan dan minuman bukan alkohol, pengangkutan, perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain dan sebagainya. tahun dasar dan tahun semasa. IHP diukur dengan membandingkan harga purata tahun asas dengan harga purata tahun semasa. Tahun asas ditetapkan sebagai asas perbandingan dan diberikan indeks 100. Contohnya, pada tahun 2010 ditetapkan sebagai tahun asas. Apabila berlaku peningkatan indeks harga pengguna 3.2%, maka Indeks harga pengguna 2011 adalah 3.2%. Peningkatan dalam indeks harga pengguna menunjukkan berla berlakunya inflasi. Pengiraan kadar inflasi, indeks harga pengguna semasa tolak indeks harga pengguna tahun sebelumnya bahagi dengan indeks harga pengguna tahun sebelumnya darab dengan 100. Contohnya Inflasi pada tahun 2014. Indeks harga 2014 tolak dengan indeks harga pengguna tahun sebelumnya bahagi dengan indeks harga pengguna tahun sebelumnya darab 100 kita akan dapat kadar inflasi 3.17%. Inflasi terdapat tiga kelas. Kelas sederhana 2 hingga 3% merangkak 4 hingga 5% manakala yang ketiga melampau iaitu melebihi 5% inflasi. Tiga jenis inflasi iaitu inflasi tarikan permintaan, inflasi tolakan kos dan inflasi di import. Lihat satu persatu, inflasi tarikan permintaan merujuk kepada kenaikan tingkat harga umum disebabkan permintaan melebihi penawaran dalam pasaran dan ianya berlaku ketika guna tenaga penuh. Di mana apabila guna tenaga penuh berlaku, agak sukar untuk meningkatkan pengeluaran kerana sumber telah digunakan secara maksimum. Dua sebab berlakunya inflasi tarikan permintaan. Yang pertama, peningkatan pendapatan. Apabila pendapatan meningkat, kuantiti permintaan meningkat dan kuant apabila kuantiti penawaran kekal, maka berlakulah kenaikan harga. Yang kedua, berlakunya penambahan penawaran wang disebabkan oleh perbelanjaan kerajaan secara berlebihan ataupun penciptaan kredit oleh bank perdagangan contohnya pinjaman yang meningkatkan kuasa beli dan permintaan pengguna. Kedua, inflasi tolakan kos. Merujuk kepada kenaikan tingkat harga umum disebabkan peningkatan kos pengeluaran. Apabila kos meningkat, maka firma akan meningkatkan harga untuk mengekalkan margin keuntungan. Seterusnya, inflasi diimport merujuk kepada kenaikan tingkat harga umum apabila harga barang yang diimport meningkat. Disebabkan kadar inflasi tinggi di negara pengeksport ataupun kejatuhan nilai mata wang tempatan. Apabila barang siap diimport ataupun bahan mentah meningkat, bahan mentah yang diimport meningkat, maka pengeluar ataupun firma akan meningkatkan harga barang tersebut. Kesan daripada inflasi, harga meningkat, tabungan menurun, pendapatan benar menurun, pengangguran menurun bagi inflasi sederhana, ekspor berkurangan dan kadar faedah dinaikkan. Kita lihat satu persatu. Apabila harga barang meningkat tetapi pendapatan kekal, maka kuasa beli dan permintaan menurun dan ini akan menyebabkan taraf hidup masyarakat terjejas kepada tabungan pula. Apabila harga barang meningkat, maka perbelanjaan ataupun kos sara hidup masyarakat meningkat. Tetapi dengan pendapatan yang sama, ia tidak mencukupi. Jadi, isi rumah akan menggunakan tabungan untuk menampung perbelanjaan, maka tabungannya akan berkurangan. Seterusnya, kesan terhadap pendapatan benar atau kuasa beli. Sekiranya harga barang meningkat tetapi pendapatan masih kekal maka pendapatan boleh guna ataupun kuasa beli masyarakat akan menurun permintaan menurun taraf hidup semakin menurun contohnya dengan pendapatan yang sama sekiranya harga barang RM20 harga purata maka pengguna mampu membeli 100 unit barang tetapi sekiranya harga purata barang meningkat kepada RM25 maka isi rumah hanya mampu membeli 80 unit barang kesan terhadap pengangguran. Inflasi tarikan permintaan menunjukkan berlakunya permintaan meningkat, maka firma akan meningkatkan pengeluaran dan lebih banyak buruh diperlukan. Apabila peluang pekerjaan meningkat, maka kadar pengangguran dapat dikurangkan. Kesan terhadap ekspor. Apabila berlaku inflasi tolakan kos, maka barang ekspor menjadi mahal. Daya saing barang ekspor akan menurun, permintaan terhadap ekspor jatuh dan pendapatan negara akan merosot. Kesan terhadap kadar faedah. Inflasi menunjukkan bahawa berlekalan wang banyak di pasaran. Jadi untuk mengawasinya ataupun mengurangkan kesannya, kerajaan menaikkan kadar faedah. Supaya dapat mengurangkan penciptaan kredit ataupun pinjaman akan meningkat, kos pinjaman akan meningkat, Masyarakat kurang meminjam. Seterusnya, penawaran wang dalam pasaran akan dikurangkan. Seterusnya, terlihat kepula kepada penunjuk ekonomi yang kedua iaitu pengangguran. Pengangguran merupakan satu keadaan apabila terdapat tenaga buruh yang sanggup bekerja tetapi tidak mendapat pekerjaan. Ingat, guna tenaga penuh, pengangguran kurang daripada 4% dan pengangguran berlaku apabila penawaran buruh melebihi permintaan buruh dan ia merupakan suatu pembaziran tenaga buruh iaitu yang berumur 15 hingga 64 tahun tenaga buruh sama dengan guna tenaga campur dengan pengangguran kadar pengangguran merupakan penunjuk, penunjuk ekonomi yang mengukur peratus pengangguran dalam kalangan tenaga buruh yang disediakan dalam sesebuah negara kadar pengangguran yang rendah menunjukkan berlakunya sedikit pengangguran ataupun guna tenaga penuh manakala kadar pengangguran yang tinggi bermaksud ramai buruh tidak dapat kerja ataupun berlaku pembaziran buruh pengiraan kadar pengangguran penganggur bahagi dengan tenaga buruh darab 100 ataupun tenaga buruh tolak guna tenaga kita akan dapat penganggur bahagi dengan tenaga buruh darab 100 kesan pengangguran terhadap ekonomi negara apabila ramai yang tidak mendapat kerja. Sudah pasti pendapatan negara sebenar kurang daripada pendapatan negara potensi. Hasil kerajaan berkurang kerana kutipan cukai pendapatan berkurang. Berlaku ketidakcekapan dalam pengeluaran dan pembaziran sumber ekonomi. Ianya juga boleh menghalang pertumbuhan ekonomi akibat pelbagai masalah sosial seperti kejadian jenayah, ragut, rompakan dan sebagainya. Ini juga boleh menjejaskan taraf hidup masyarakat kerana bila ramai yang tidak bekerja maka kuasa beli telah menurun. Seterusnya, kesan pengangguran terhadap masalah sosial negara. Apabila pengangguran tinggi, ia bermakna kadar kemiskinan di kalangan masyarakat juga meningkat dan akan berlakulah masalah kekeluargaan seperti penceraian, pergaduhan dan lain-lain masalah kehilangan kemahiran dan keyakinan diri akibat terlalu lama tidak bekerja dan peningkatan kes jenayah seperti ragut dalam negara. Tiga jenis pengangguran iaitu kitaran, geseran dan berstruktur. Pengangguran kitaran berlaku apabila ekonomi lembab atau meleset. Pengurangan permintaan menyebabkan firma mengurangkan pengeluaran dan ramai pekerja terpaksa dibuang dan pengangguran meningkat. Pengangguran berstruktur pula berlaku apabila struktur ekonomi berubah. Daripada sektor utama kepada sektor kedua dan sektor ketiga, sebelum ini, negara kita pernah tertumpu kepada sektor utama seperti pertanian yang mana menyebabkan yang telah berlaku adalah ketidakstabilan harga komoditi dan juga kepupusan sumber menyebabkan kerajaan lebih tertumpu kepada sektor kedua dan sektor ketiga. Apabila ini berlaku, menyebabkan berlaku pengangguran di mana penggunaan teknologi mengurangkan penggunaan buruh. Sektor kedua seperti perkilangan, pembuatan lebih banyak menggunakan mesin. Manakala pekerja yang sebelum ini bekerja di sektor utama seperti nelayan, petani sukar mendapatkan pekerjaan di sektor kedua dan sektor ketiga kerana kemahiran dan kelayakan yang berbeza menghadkan mobiliti buruh untuk berhijrah. Seterusnya, pengangguran geseran. Pengangguran geseran bersifat sementara dan dalam jangka masa pendek. Kadarnya rendah iaitu antara 2 hingga 4 dan berlaku apabila pertukaran atau perpindahan pekerjaan contohnya graduan yang baru tamat pengajian dan dalam, dalam proses mencari kerja. Pengangguran geseran juga berlaku disebabkan sikap memilih pekerjaan, tidak bersungguh-sungguh mencari pekerjaan. Pekerja kurang mobiliti dan pengetahuan tentang pekerjaannya, suka membuat pekerjaan yang tidak formal dan tidak berpendapatan tetap. Seterusnya, majikan mengambil masa yang lama untuk memilih pekerja yang baru. Dan penunjuk ekonomi yang ketiga iaitu keluaran dalam negara kasar, iaitu jumlah nilai pasaran barang dan perkhidmatan akhir yang dikeluarkan oleh semua faktor pengeluaran dalam sesebuah negara dalam tempoh setahun. Ianya melibatkan faktor pengeluaran milik negara dan milik negara asing yang dihasilkan dalam negara dan kita tidak melibatkan keluaran rakyat Malaysia di luar negara. Tiga kaedah pengiraannya adalah kaedah keluaran, perbelanjaan dan juga pendapatan. Di Malaysia, kita hanya menggunakan kaedah keluaran dan perbelanjaan kerana masalah pengumpulan data bagi kaedah pendapatan. Kaedah perbelanjaan iaitu dengan menjumlahkan semua perbelanjaan ke atas barang akhir dan perkhidmatan yang dihasilkan dalam tempoh setahun. Ini melibatkan perbelanjaan isi rumah firma kerajaan ekspor bersih dan perubahan stok akhir tahun. Ini adalah contoh. Seterusnya, pendekatan keluaran iaitu menjumlahkan nilai tambah yang dihasilkan oleh pelbagai sektor ekonomi di negara bagi tempoh setahun. Nilai tambah merujuk kepada peningkatan nilai barang nilai barang setelah melalui setiap proses pengeluaran. Menggunakan kaedah ini, kita boleh mengetahui sumbangan setiap sektor kepada KDNK dan pendapatan negara. Ini adalah contoh pendekatan kaedah keluaran. Dengan menambahkan pengeluaran sektor utama, sektor kedua dan sektor ketiga. Seterusnya, apabila berlaku peningkatan dalam keluaran ia menunjukkan berlaku pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi juga menjadi kaya ukur kepada prestasi pembangunan sesebuah negara. Kadar pertumbuhan ekonomi KDNK positif menunjukkan pertumbuhan ekonomi manakala negatif kemelesetan ekonomi. Kesan daripada pertumbuhan ekonomi. Bagaimana pertumbuhan ekonomi melambangkan peningkatan dalam pembangunan sesebuah ekonomi? Apabila berlaku pertumbuhan ekonomi, maka banyak peluang pekerjaan dapat diwujudkan. Serta apabila ramai yang bekerja ini dapat meningkatkan taraf kebajikan masyarakat, mengurangkan kadar kemiskinan, merapatkan jurang pendapatan dan mempercepatkan penyediaan kemudahan. Sebab Mengapa berlaku peningkatan dalam keluaran negara? Yang pertama, kekayaan sumber alam semula jadi. Yang kedua, peningkatan jumlah penduduk dan bekalan tenaga buruh. Yang ketiga, kemajuan teknologi. Yang ketiga, yang keempat, peningkatan pelaburan dan yang kelima, sistem sosial dan sikap keterbukaan masyarakat. Sumber alam semula jadi yang banyak memudahkan berlakunya pertumbuhan ekonomi kerana ia penting sebagai bahan mentah dan ia boleh menarik ramai pelabur asing untuk mengusahakannya. Seterusnya, pertambahan jumlah penduduk akan menyumbang kepada bekalan tenaga buruh. Bila banyak tenaga buruh, ia akan meningkatkan produktiviti dan juga permintaan masyarakat. Apabila permintaan masyarakat meningkat, firma akan menambahkan pengeluaran seterusnya kemajuan teknologi mempercepatkan pertumbuhan ekonomi kerana dapat meningkatkan kecekapan pengeluaran iaitu kos menjadi rendah kerana pengeluaran secara besar-besaran teknologi juga boleh diimport dari luar negara dan ini sekaligus dapat meningkatkan kualiti barang seterusnya peningkatan pelaburan dalam ekonomi pelaburan sebagai sumber dana untuk membiayai barang modal contohnya untuk mengeksploitasi sumber alam ataupun meningkatkan produktiviti menggunakan mod modal seperti mesin jenis pelaburan sama ada pelaburan domestik atau pelaburan asing semakin tinggi pelaburan semakin banyak dana untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan maka berlakulah peningkatan dalam keluaran negara Seterusnya, sistem sosial dan sikap keterbukaan masyarakat. Keadaan sosial dan politik yang stabil akan menarik pelabur tempatan dan asing. Sikap keterbukaan rakyat menerima pembaharuan dalam teknik pengeluaran dapat menggalakkan pelabur asing untuk melabur. Jika rakyat tidak boleh menerima pembaharuan contohnya penggunaan mesin yang canggih, maka pertumbuhan ekonomi akan terbantut. Akibat daripada pertumbuhan ekonomi, kerajaan dapat menyediakan pelbagai infrastruktur fizikal, meningkatkan taraf pendidikan penduduk, meningkatkan sifat keusahanan dan seterusnya menjamin kestabilan politik dan sosial. Terlihat satu persatu, penyediaan infrastruktur fizikal boleh menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Ia juga dapat meningkatkan kecakapan dan menarik pelabur asing dan memudahkan dan melicinkan urusan perdagangan. Contohnya kerajaan menyediakan sistem pengangkutan, lapangan terbang, kargo, pelabuhan dan sebagainya. Selain itu masyarakat juga dapat menikmati manfaatnya. Seterusnya, peningkatan sumber manusia dapat meningkatkan taraf pendidikan penduduk. Apabila berlaku pertumbuhan ekonomi, kerajaan akan menyediakan pelbagai latihan di IPTA, IPTS dan Institut Kemahiran untuk melahirkan tenaga sumber manusia yang berkualiti untuk negara di masa akan datang. Seterusnya, peningkatan sifat keusahawanan. Peningkatan pertumbuhan ekonomi meningkatkan pendapatan dan kuasa beli pengguna. Jadi inilah peluang kepada usahawan untuk kreatif bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Pelbagai keluaran baru dan inovatif diperlukan dan dijalankan dengan giat. Ini juga dapat meningkatkan taraf hidup dan kepuasan masyarakat. Kestabilan politik dan sosial Pertumbuhan ekonomi yang pesat mencipta banyak peluang pekerjaan dan apabila rakyat ada pekerjaan, ini dapat meningkatkan pendapatan dan kuasa beli pengguna. Rakyat dapat memenuhi keperluan dan kehendak masing-masing ini akan mengurangkan kes jenayah dan masalah sosial yang lain. Okey, baiklah. Habis dah bab 1.2. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Terima kasih daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.